dress of the Maori people. And this is a mask belonging to the Maori people. And over there we could see musical instruments, a drum and a gong. And this is a statue of Moyang Panong Jerat, spirit of the trap. And this is a sea spirit statue, Moyang Bidai. And these are their other statues. And they have this, Moyang Panong Jerat Harimau, which is a tiger spirit. And this spirit is believed to have spiritual powers and can cure injury or illnesses. And this is a statue which was donated by someone. This is a statue of one of their spirits. And this is another statue of one of their spirits. And this is something which is about the official status of this tourist attraction. These are their musical instruments. These are sculptures which belong to the Maori tribe. These are the decorations belonging to the Maori tribe. And now I'm going to interview members of the Maori community about their culture and their lives. Pakcik, nama siapa? Nama saya Jaiz bin Halim. Hello abang, nama? Jiman bin Jaiz. Dua-dua ni dari Maori. Maori. Kalau Maori ni suku kaum itu penduduk asli pulau ini kan? Iya. Berapa orang Maori itu? Di kampung kita orang ni ada 680 orang. Kalau di seluruh dunia berapa? Pak Cik tahu? Sejenis kita Maori saja ada apa? Ada 40,000 salah. Maori je lah. Kalau di Seluruh semua tu. nggak tahu lagi. Kalau Maori selain di sini mana lagi? Maori di pesisir pantai je lah. Dia Sepak, Tanjung Sepat, Sungkah, Kelanang, Pulau Banting, macam Pulau Kiri, Las, Pulau Indah, yang last tu Pulau Ketam. Suku kaum Maori je lah. Di Negeri Sembilan ada kan? Enggak. Negeri Sembilan tak ada. Negeri Sembilan Temuan. Dia Temuan Melayu Hanya pokok. di Selangor saja. Kalau bahasa yang digunakan oleh Maori apa? Bahasa Maori. Bahasa Maori lah. Bahasa bunda kita Maori lah. Kita macam saya cakap dengan tadi. Macam bahasa kita sendiri lah. Itu bahasa berbeza dengan bahasa Melayu. Berbeza. Kalau kat sekolah mesti cakap Melayu. Betul. Kalau dalam rumah cakap bahasa Maori. Bahasa bunda kita lah. Cuba Pak Cik bagi contoh bahasa Maori. Kalau kita Melayu cakap makan kan, kita naca. Kalau kita minum tu kita cado. Kalau tidur apa? Getik. Kalau nak mengira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 macam mana? Kalau mengira tu kita ada sampai ke 3 je lah. Mui, ma, pe, 4 sama dah. Mui, ma, pe, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cuma kita ada beza 3 je lah.
Kalau sebagian besar orang Mamri apa pekerjaan? Nelayan, Ada nelayan, ada kerja kilang, ada kerja cleaner, ada kerja kerjaan, momen kerjaan, kerja pejabat ada. pejabat ada. Yang duduk bandar ada kan? Ada. Mereka yang duduk bandar kerja dengan pejabat. Dalam pejabat, dalam kerja cleaner pun ada duduk bandar sekarang. Kalau secara tradisional orang Mamri itu nelayan. Nelayan. Dulu nelayan lah, sekarang dah tak ada dah, kurang dah. Kalau orang Mamri itu ada yang masuk universiti luar negara. Itu Pak Cik dengar dari mana? Dari Jakwa juga lah. dari laporan Jakwa. Jakwa beritahu ada masuk universiti dia. Kalau agama Mamri apa? Macam saya nak animisme supaya cukup percaya kepada moyang. Ada separuh ada Islam, ada Kristian. Semua Buddha je tak ada. Kalau hari raya orang Mamri itu kalau kat sana tu kampung apa yang jauh di sana? Kamu Duda, Kampung Duda itu dia puja pantai. mereka panggil puji pantai. Kalau kat kampung sini hari moyang. Hari moyang. Itu apa makna hari raya tu? Kita macam menyambut lah ke macam kelahiran moyang tu. Kita menyambut. Kalau kat kampung ini bila? Kita ni 19. 19 bulan 3. 19 bulan 3. Kalau puja pantai yang di sana Bulan 1 bulan 2. sebab apa berbeza? Berbeza dia ikut Cina sebelum Cina. Ini raya pertama, dia raya keempat. Kita ni raya kita ni selepas Cina baru kita hari menyambut hari moyang. Kalau tahun-tahun sebelumnya semua sama bulan 2 bulan 3. Enggak sama juga. Berbeza juga. Tahun lepas bulan 2. Berbeza juga. Sama. Selalu bulan 2 bulan 3. Itulah selepas Cina terus 1 bulan baru kita hari moyang. Kalau ada resam perkahwinan macam mana? Pusat perkahwinan berbeza lah lain juga. Setiap kampung ada resam perkahwinan yang berbeza. Ada beza. Ada yang kemampuan, dia buat macam itulah, buat sendirilah. Tradisi punya. Kalau ada kemampuan dia order dekat luar lah. Apa pandangan orang-orang Mamri mengenai pelancongan yang ada di sini? Pelancongan memang ada lah, memang ada kerap juga lah pelancongan ni, selalu juga. Nah, kalau pendapat Tok Batin mengenai pelancongan di sini apa? Apa dianggap sebagai suatu ancaman atau suatu apa? Dulu tak ada ancaman lah, sekarang memang ada ancaman, mungkin pelabuhan yang terbaru ni lah, mau ekspor 2. Memang ada ancaman, memang hakis kita macam ambil daun nipah, dah kekurangan dah, macam kita buat patung kayu, niri batu tu dah ambil pupus dah. Itu patung-patung kayu tu melambangkan apa? Dulu macam kita dulu macam dah terkena kan, macam berubah-berubah. Ada satu tu dukun cakap dia macam mimpi dia orang lah. Macam patung ni dulu kita macam bayar niat, kita nak bayar lah. Kalau tak ada dia nak makan orang dulu. Kita ni memang itu patung ni. Dia dah kena, lepas itu orang tu untuk dukun tu dia cakap dia nak bayar niat. Dia buatlah satu patung sebagai tukar ganti yang patung tu. Kalau tak ada dia setiap kampung dia selalu makan orang. Sebab dia tukar ganti-ganti tu jadilah patung kayu. Buat okey jadi kayu. Melambangkan apa ya patung-patung tu? Macam dulu kita panggil patung ni sebagai bukan itu macam kira hantu lah. Macam kita bayar hantu. Sekarang dah tak ada lagi dah. Dulu ada memang gitu. Kalau orang bukan Mamri mempunyai patung-patung macam tu dalam rumah tak boleh kan? Mesti enggak ada lah. Muslim tak ada lah.
Kalau Macam orang putih atau orang orang putih ada, Cina ada, India ada beli. Ha. Kalau orang Melayu ni dia cakap apa, dia macam tak boleh lah kalau bersimpan. itu patung-patung tu adalah lambang-lambang suci bagi kaum Mamri kan? Dulu tak ada suci. Itu kita baca bayar niat memang tak baik punya lah. Ha. Sebab sekarang dia tak ada kira. Jadi orang putih ni boleh je beli patung-patung macam tu. Dulu memang tak ada boleh punya. Dulu tak ada jual punya. Maksud saya zaman sekarang ni boleh kan orang putih kalau nak beli patung itu? Boleh. Kalau pelancong yang datang sini mostly orang apa? Orang tempatan. Ada tempatan, ada lokal, ada Eropah, ada Orang China, ada Hong Kong, ada. Itu mereka nak tengok kampung Di sini lah. orang asli dan pantai yang ada kat sana. Dia selalu kerap kat sini lah. Dia ada buat macam ada tarian. Persembahan. Tarian persembahan. Itu biasa tarikh berapa? Bila? Kalau ada booking memang ada. Kena booking. Kalau ada lah. Kalau nak booking kena WhatsApp kan? WhatsApp. Booking berapa hari sebelum? Tak tentu, kalau cepat lah. Dia tengok kepada yang urus lah. Kalau penginapan ada tak kat sini? Tak ada. Ada. Tempat menginap Lalu dekat luar semua. Sekarang tak ada kampung, tak ada lagi. dekat bandar. Bandar. Ataupun di belakang resort. Belakang Mereka resort ada orang-orang Everton lah. menginap. Ada. Terima kasih.